Keciciran mempunyai masalah pelajaran atau terabai gara-gara keruntuhan institusi keluarga bukanlah pengakhiran bagi seseorang individu. Bagi menghadapi masa depan yang mencabar, terdapat pelbagai inisiatif disediakan untuk membantu golongan remaja yang terkesan. Dengan keluasan 14 hektar, MySkills Foundation yang terletak di Kalumpang dalam daerah Hulu Selangor menawarkan pelbagai latihan kemahiran kepada pelatih berumur 13 sehingga 19 tahun. Antaranya meliputi bidang elektronik, komputer, kesetiausahaan, pembinaan dan pertanian. Sepanjang tempoh-tempoh latihan ni kita bagi dia aktiviti kewangan sosial juga sebab dia kena diberi lebih penekanan kepada attitude. Maksudnya dia punya tingkah laku dia kena berubah. Tingkah laku lebih kepada keperluan pekerjaan dengan macam mana dia nak menimba ilmu selepas mendapat pekerjaan juga. Yang tu paling penting. Learning attitude tu paling penting. Sejak 2010, Deva Sharma membangunkan MySkills Foundation yang pada mulanya bertapak di Puchong sebelum beroperasi di Klang selama 6 tahun. Hasratnya cuma satu, membantu remaja yang bermasalah. Tenaga pengajarnya juga begitu memahami situasi yang dialami pelajar sebelum hadir menimba ilmu di sini. Kebanyakan mereka ialah daripada golongan yang sudah tercicir. Ada juga di antara mereka yang sudah ketinggalan daripada sekolah dan ada yang mengalami masalah pembelajaran ataupun tidak ada pengalaman berpelajaran. Tugas saya ialah untuk mengenal pasti potensi mereka dalam pelbagai bidang. Sini kita mengajar bahagian pendawaian industri dengan pendawaian domestik yang kita memahirkan budak-budak ini melalui kaedah latihan. Teorinya memang kurang tapi latihannya banyak sebab budak-budak ini special. Sesuatu yang mungkin sukar ditemui di pusat latihan seumpamanya ialah makmal My Farm Lab di mana pertanian peringkat awal atau mikro tani dikendalikan 6 pelajar. Apapun, melihat situasi di sini, ia bagaikan peluang kedua buat mereka yang mungkin beranggapan segala-galanya telah berakhir selepas keciciran dalam pembelajaran. Cakap terima kasih untuk MySkills sebab saya tak tahu macam mana yang gunting rambut yang... Saya tak tahu macam mana nak gunting barbering. Saya mari sini belajar beberapa style untuk gunting rambut. Saya tahu macam mana nak buat lampu, kipas semua. Kalau kita orang pergi satu building tu pun boleh buat wiring. Selain menimba ilmu dan menajamkan kemahiran untuk dunia pekerjaan sebenar, kekuatan fizikal pelajar juga tidak diabaikan. Untuk itu, sebuah gymnasium turut disediakan buat mereka beriadah selepas kelas berakhir jam 5 petang. Ini mungkin hanya secebis paparan usaha pihak tertentu yang prihatin untuk memperjuangkan nasib remaja terabai, sesuatu yang sewajarnya menjadi teladan.